Hello, perang cengah dah lo. Stadium ni nak kita. Eh, banyak ya. Empati stadium ko. Cengah dah deh. Mama sah stadium ni nak. Eh, banyak. Empati stadium mereka apa? Eh, dalasan ke? Eh, cengah nak kujaro. Cengah dalasan ni nak kita. Eh, banyak. Si pangin cium oba. Ah, eh, banyak kita semua orang manja. Ni kita cengah dalasa. Eh, banyak. An singa kon singa nikujani man singa ya ni raga nam nikujanga ni ban nikjo kosa an singa ni ma segeno ta oser kinga mu ngalka mas kujanga ya sin yata man ne yara Berang singa ya yan stati masuk pengen ha karang mas kujanga Yap rong dian dian singa di berka matuk kuda ni mana kalalang nunga matuk kuda singa. Hai, apa demo? Tak laba. Namen rona bro tua sing bia yap rong be. Ini nari yang ya, ha? Foto mah? Foto mana? Oh, yang mau video katanya. Cuma nyari angin ya. Yau, namen apa paljuk? Sikitam. Sikitam. Sikitam tuh. Yang singa sok pajuk, stadium mana? Singa mama saya sakit dal din ini pengen. Oh, anjing anjing ada, dia belum deh. Hei, kau tuh nama? Ya, orang. Ampati setiap kau tengah ini nak tarik, banyak. Dal deh. Sobo nari, banyak sari, batu tu lima. Macet kuja, dah usah kinga. Ansi yang onde, nasi mang komen orang awak apa? Ansi yang ini bani. Tetapi dia kah mana ya? Seliman jauh ya.